40% penggunaan plastik berjaya dikurangkan menerusi kempen dilaksana. Itu antara fokus dari negeri di bawah bayu. Langsung bersama Suaran Syah. Teruskan suaran. Ya Zahira, lebih 67 juta ringgit diperuntukkan kerajaan persekutuan melalui Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM untuk memperkasa pembangunan dakwah serta kebajikan guru agama di Sabah tahun ini. Ia melibatkan 8730 penerima terdiri daripada imam, guru takmir, guru KAFA, bilal dan siat. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Senator Dato Dr. Muhammad Naim Mokhtar memaklumkan peruntukan tertinggi membabitkan bayaran imbuhan bulanan imam berjumlah 17.3 juta ringgit setahun kepada 1,699 penerima. Diikuti elaun bulanan guru takmir 4.54 juta ringgit kepada 421 penerima dan elaun bulanan guru kafa berjumlah 37.6 juta ringgit kepada 2 2,490 penerima. Datuk Naim berucap dalam program Jelajah Madani Ulama dan Umara Peringkat Negeri Sabah 2024 di Kota Kinabalu. Majlis dirasmikan Menteri Sains Teknologi dan Inovasi Datuk Dr. Muhammad Arifin Muhammad Arif mewakili Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Jinor. Sementara itu, dalam ucapan Datu Haji J yang disampaikan Datu Muhammad Arifin, program Jelajah Madani Ulama dan Umara membantu merancangkan lagi kelas pengajian agama selain perlu dijadikan medium penyatuan kepada semua guru agama. Kempen hari-hari bawa beg bar berjaya mengurangkan 40% penggunaan beg plastik di pasar raya sekitar Kota Kinabalu sejak dilaksana 11 September tahun lalu. Perutusan peratusan ini bersamaan dengan pengurangan penggunaan 11 tan beg plastik. Justru Mayor Bandaraya Kota Kinabalu, Datuk Dr. Sabin Semita berharap semua pihak terus menyokong kempen berkenaan dengan membawa beg kitar semula semasa membeli belah. Sukacita saya maklumkan uh, sambutan daripada orang ramai buah masa sekarang amat menggalakkan termasuk juga kepada uh, para peniaga. Jadi kerjasama yang kita dapati daripada uh, penduduk di sekitar Kota Kinabalu dan juga mereka yang datang ke bandaraya Kota Kinabalu ini amatlah dewan bandaraya Kota Kinabalu hargai. Beliau berkata demikian selepas merasmikan persembahan kesenian kebudayaan pelbagai etnik anjuran Persatuan Rumpun Bajau Sama Sabah PRBSS Bandaraya Kota Kinabalu di dataran Diasoka Kota Kinabalu. Mengenai program ini, Naib Presiden PRBSS Datuk Japlin Hakim berkata, ia antara inisiatif menyokong usaha kerajaan mempromosikan sektor pelancongan Sabah menerusi kebudayaan. Dan saya pikir ini sangat sesuai sempena bulan kemerdekaan sebagai satu pengisian di mana kita berharapkan persembahan kebudayaan ini dapat menjadi pemangkinlah kepada hubungan harmoni suku kaum yang ada di Sabah yang mana kita pelbagai suku kaum dan agama. Konvoi Kembaran Merdeka Jalur Gemilang 2024 tiba di hentian ke-35 pagi tadi yang merupakan daerah ke-19 iaitu Lah Datu. Walaupun hujan tidak melunturkan semangat warga Lah Datu menantikan ketibaan Konvoi Kembaran Merdeka Jalur Gemilang yang diketuai pengarah Japin Sabah Jainisa Muhammad Nor di dataran Eskom Lah Datu. Konvoi Kembara Merdeka Jalur Gemilang Peringkat Daerah Lahad Datu dimulakan dengan larian membawa Jalur Gemilang. Seterusnya, gimmick membawa buku Kembara Merdeka Jalur Gemilang dilakukan oleh tim elit pasukan khas Eskom dan ditandatangani pemimpin pembangunan masyarakat DUN N61 Segama, Datuk Mismah Apidullah. Kami sangat berbangga kerana ini adalah sinonim dengan kemerdekaan kita di Malaysia ini. Tanpa adanya anggota keselamatan, terutamanya ISKOM juga, tidak akan menjamin keselamatan kita di negara ini. Dan kami bagi pihak masyarakat Lahadatu sangat berbangga dan sangat berterima kasih di atas komitmen yang telah diberikan. Beliau berkata demikian selepas merasmikan pelancaran konvoi Kembara Merdeka Jalur Gemilang Negeri Sabah dan kempen Kibar Bendera Sempena sambutan Hari Kebangsaan dan Hari Sabah 2024 peringkat daerah Lahadatu di dataran Eskom. Sementara itu, pengarah Japan Sabah Janisa Muhammad Nur berkata pemilihan Eskom bertepatan dengan simbolik jiwa merdeka dalam kalangan pasukan keselamatan. Berada di Eskom untuk pelepasan konvoi kembara mereka Jalur Gemilang pada kali ini sangat istimewa dan sangat bertepatan kerana di sini kita boleh melihat, kita boleh menggambarkan simbolik jiwa mereka itu sendiri daripada barisan-barisan pasukan keselamatan kita yang sentiasa tidak pernah gagal ya mempertahankan kelautan negara. Saya percaya bahawa kembara kenali Bonio yang dilakukan oleh yang di Pertuan Agung pada tahun lalu mencerminkan pada hari ini Keselamatan yang begitu kuku, yang begitu um, utuh dan kesejahteraan yang dialami dan dijiwai oleh masyarakat di sini sama-sama um, kita jaga. Kemerdekaan yang telah pun diperjuangkan oleh Fat Fadel kita dan inilah hasilnya. Seterusnya konvoy meneruskan perjalanan ke daerah Kinabatangan. Pelantikan lebih 200 penolong pegawai hal ehwal Islam dan imam rawatib tahun ini merupakan antara langkah proaktif bagi menampung penugasan jawatan kuasa masjid dan surau di negeri ini. Exko Agama dan Pendidikan Sabah Datuk Dr. Muhammad Arifin Muhammad Arif berkata mereka antara penggerak di peringkat akar umbi mengimarahkan masjid di kawasan masing-masing. Mudah-mudahan dengan adanya pelantikan imam karya, penolong pegawai dakwah dan imam-imam uh, rawatib akan uh, dapat membantu pengimarahan masjid. Itu yang sangat penting bagi saya kerana kita mempunyai masjid yang terbanyak di Malaysia ini dan uh, sudah pasti keperluan untuk imam karya, imam rawatib uh, amat uh, sangat kita perlukan. Terdahulu Dahulu Dato' Arifin menyampaikan watikah pelantikan kepada 22 imam rawati melibatkan 19 masjid di Kinabatangan. Turut disampaikan sumbangan RM5,000 daripada Majlis Ugama Islam Sabah Muiz is dan RM2,000 daripada Perbadanan Baitumal untuk masjid daerah Kinabatangan. Inisiatif Harmoni Madani berupaya meningkatkan keharmonian dan perpaduan antara rakyat berbilang kaum dan agama. Ketua Pengarah Jabatan Perpaduan Negara dan Integrasi Nasional JPNIN, Datu C. Roslan C. Daud berkata, pelbagai pengisian dilaksana bagi memastikan pelaksanaan program itu berjaya mencapai matlamatnya. Datuk Che Roslan menyatakan demikian ketika berucap dalam program dialog harmoni peringkat negeri Sabah di Politeknik Sandakan. Teks ucapannya dibacakan timbalan pengarah Jabatan Perpaduan Negara, Muhammad Fardi Ahmad. Menurut Datuk Che Roslan, Kementerian Perpaduan Negara telah memperkenal konsep faham hormat dan terima. Ia merupakan prinsip asas dalam memupuk keharmonian dan kepelbagaian dalam masyarakat Malaysia. Dialog bertajuk Kasih Sayang Antara Penganut Agama merupakan program ketiga selepas pelaksanaan di Pulau Pinang dan Kuala Lumpur. Golongan muda disaran tampil menderma darah bagi membantu golongan yang memerlukan. Presiden Persatuan Pesara Kerajaan Sabah Datuk Wilfred Lingam berkata, ia juga sebagai langkah membantu mengisi tabung darah mana-mana hospital yang menghadapi masalah kekurangan bekalan darah. Dato' Wilfred berkata kebanyakan hospital memerlukan bekalan darah yang mencukupi bagi kegunaan pesakit yang memerlukan transfusi darah. Apabila kita menderma darah, ada darah itu merupakan satu satu derma yang keselamatan ya untuk kita selamatkan nyawa. Jadi adalah penting um, bagi um, yang layak mendar darah saya galakan. Datu Wilfred ditemui media sempena program kesehatan untuk warga emas di Putatan yang turut dihadiri Timbalan Ketua Menteri Datu Syahilmi Yahya. Dalam pada itu, beliau turut mengajak warga emas berumur 60 tahun ke atas supaya aktif dalam pelbagai aktiviti bagi memastikan kesehatan berada di tahap yang baik. Setakat ini, Persatuan Pesara Kerajaan Sabah mempunyai 21 cawangan di seluruh negeri diangkutai lebih 5,000 ahli. Baik saudara, sekian perkongsian dari negeri di bawah bayu. Kembali bersama Zahira untuk lebih banyak perkembangan semasa dalam negara. Malaysia Berdani, Jiwa Merdeka. Silakan Zahira. Baik, terima kasih suaran.